de tiro. Macam tak biasa. Eh, masa ni tu isap dah belum takde. Cakap eh. Tak tanda. Bodoh je. Ni anak Arif, Arif, Arif. Bodoh nak. Asbang kau tu. Asbang kau. Macam. Dan balik lagi. Sini lah, hatinya muka kau. Tak nak. Tak nak. Tak nak. Dalam mulut tu. Kita mahu poskan GST kita. Malaysia. Susah je mana je kepala dia ni. Okey, boleh. No. Kita nak buka tu. Tutup dulu lah.